अरे अमल एमकान में तल्ला ना तल्ला राम का जो हमारे ना नहीं था जो तो ना और तल्ले ना हो जो हराम का ना बाबा जो बताओ खान दे चल गया ना तमाम से ना नो बेस में सही है मक्का पे नो है हाँ उठो ना उठो ना उठो ना नियल कते ये वो क्या चलो माँ दूसरे में ये मसा मसा Rutak tu bom sahai tama se ondre na ma pena rutak tu. Ha? Ha. Ya me. Ni ajwa me mete jira. Oi. Ajwa me. Karon tu sanani sade tu ajwa me ta. Ani da te ran kam me. Galum tu asir na ma. Bapa nyamuk kana. Ni kusi ke ta. Ta le ke or ta. Apa da fanda ha Fanda ha jam ma. Ha ta ha na. Besok ke sana berpanda men? Sabarnya. Iya, kini iya juga. Kalian juga. Makan arah timur cuma dia ke arum nama om dia. Udah usir gitu am. Emang kau bisa gitu bam sam dalam aja kan ada kan? Gitu men besok ke arum gitu mah. Mas ya? Mah berhenti ku bam. Berhenti bam ni udah kuti es. Mah yang tangga sekarang tu buta hane. Jadi tu aman juga. Soalnya mana? Botol binnya lat me. Over se tiada. Over se tiada. Nah, bin nanti me. Binti bin dah tu. Binti bin dah tu, dua tinggi tam. Dua tinggi. Nah, mau apa kena ini? Merah kau me, ada lumpur juga. Apa sih dah malam kya? Oh, bagi kau ni satu ikat kya. Nah, nak kini kini ha. हाँ मुमकिन बार हाल तो किन कुछ नहीं है मुमकिन बार हाल तो तुमने देख रहे हो तो सेना को कुछ भी खाने एकदम आलम फंदा है चल ले बिट्टी साबर हाँ साबर उत्तर अब बिंटी पे चुरक ले बदने बिट्टी बाबले बस सोचें जोर हनी हनी मुझे रपूती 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 जरा हाँ रपूती जरा हाँ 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 देन हत्या मुझे मामे हत्या उन्हें बागोले मैं सोचे थे अंचाय में बिंटी कोचे तम बिंटी कोचे दान चाय तो खाली नियम ते तक ठोपाई थी जो हरा ओए ना वहाँ कांदा तो हाँ ना बिंटी रुकता हूँ बिंटी को रुक ना सेना मौका तो नाम तो पसीर करना ओए ठीक बिंटिया जो लोग ये में हाँ आंटे के तो कल का कोई हाँ हाँ वैसा चुर में वैसा चुर में बस जो हरा कम नहीं करते Anak tu mah, lo mau bawa tapak rokeng pe, arah ni puring bagi mah. Belum ada arah ni anjir masa. Ah, bawa.
Sri kai ada sri mitan. Bas, sebaket pin, sebaket pin, mampir kening. Bijangkan apa itu henteng mah, hari puring bagi mah. Aja tu aku tak lemah, apa yang tak mampir kuasi bas. Siapa yang orang tu? Bas, homo. Bas, dia orang kau mana aku hitam. Mana sudah sudah. Mas, tu. Amat kami kotor pun lah. Tu nanti tu orang tu. Alam jom mata lah. Amu orang cawal le, alam jom mah. Orang kau roy teh, iya ni tu. Roy mana? Dua orang kecil mana? Dua orang macam, undhal itu, amitian, orang ram, dua orang macam.